أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسيه أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعن أفعصيت أمري قال يا ابن لا تأخذ لي بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنهرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو فسع كل شيء علما. Kemudian daripada lubang api itu dia Samiri mengeluarkan patung anak lembu yang bertubuh dan bersuara untuk mereka. Maka mereka berkata, inilah Tuhanmu dan Tuhannya Musa. Tetapi dia Musa telah lupa. Maka tidakkah mereka memperhatikan bahawa patung anak lembu itu tidak dapat memberi jawapan kepada mereka dan tidak berkuasa menolak kemudaratan maupun mendatangkan manfaat kepada mereka? Dan sesungguhnya sebelumnya Harun telah berkata kepada mereka, wahai kaumku, sesungguhnya kamu hanya sekadar diberi ujian dengan patung anak lembu itu, dan sesungguhnya Tuhanmu ialah Allah yang Maha Pemurah, maka ikutlah aku dan taatilah perintahku. Mereka menjawab, kami tidak akan meninggalkannya dan tetap menyembahnya, patung anak lembu, sehingga Musa kembali kepada kami. Dia Musa berkata, wahai Harun, apa yang menghalangmu ketika engkau melihat mereka telah sesat? Apakah sehingga kamu mengikutiku? Adakah engkau sengaja melanggar perintahku?
Dia Harun menjawab, wahai putera ibuku, janganlah engkau pegang janggutku dan juga kepalaku. Aku sesungguhnya bimbang engkau akan berkata kepadaku, engkau telah memecah belahkan Bani Israel dan engkau tidak memelihara amanatku. Dia Musa berkata, apakah yang mendorongmu berbuat demikian wahai Samiri? Dia Samiri menjawab, aku mengetahui sesuatu yang tidak mereka ketahui. Aku mengambil segenggam daripada jejak Rasul itu, lalu aku melemparkannya. Demikianlah rayuan nafsuku. Dia Musa berkata, pergilah kau. Sesungguhnya di dalam kehidupan dunia ini engkau hanya dapat mengatakan, janganlah menyentuh aku, dan engkau pasti mendapat hukuman yang telah dijanjikan di akhirat dan tidak akan dapat engkau hindari. Dan lihatlah Tuhanmu itu yang engkau tetap menyembahnya. Kami pasti akan membakarnya. Kemudian sesungguhnya kami akan menghamburkan abunya ke dalam laut lalu berserakan. Sesungguhnya Tuhanmu hanyalah Allah, tidak ada Tuhan selain Dia. Pengetahuannya meliputi segala sesuatu. Menurut pandangan yang masyhur dan jumhur daripada ahli tafsir, yang dimaksudkan dengan jejak Rasul itu adalah jejak tapak kuda Jibril alaihissalam. Berarti Samiri mengambil segumpal tanah daripada jejak tapak kuda itu lalu melemparkannya ke dalam logam yang sedang dihancurkan sehingga terbentuk menjadi anak lembu yang mengeluarkan suara. Allah Subhanahu Wa Taala menyampaikan informasi tentang Musa alaihissalam ketika pulang kepada kaumnya. Dia melihat perkara besar telah berlaku menimpa kaumnya. Maka spontan dia dipenuhi kemarahan dan melemparkan lauh-lauh lembaran-lembaran ilahiyah yang ada pada tangannya, lalu menarik kepala saudaranya Harun ke arahnya. Mulailah di situ Musa menyalahkan saudaranya Harun alaihissalam dengan mengatakan, wahai Harun, apa yang menghalangmu ketika engkau melihat mereka telah sesat sehingga engkau tidak mengikuti aku? Surah Taha 20 ayat 22 hingga 20, ayat 92 hingga 93. Iaitu engkau memberitahuku ketika hal ini berita berlaku pertama kali. Apakah engkau telah sengaja melanggar perintahku? Surah Taha 20 ayat 93. Iaitu yang aku berikan kepadamu berupa gantikanlah aku dalam memimpin kaumku, dan perbaikilah dirimu dan kaummu, dan janganlah engkau mengikuti jalan orang-orang yang berbuat kerosakan. Surah Al-A'raf 7 ayat 142. Harun menjawab, wahai anak ibuku, janganlah engkau pegang janggutku dan jangan pula kepalaku. Aku sungguh khawatir engkau akan berkata kepadaku, engkau telah memecah belah antara Bani Israel dan engkau tidak memelihara amanatku. Surah Taha 20 ayat 94. Inilah permohonan maaf Harun kepada Musa atas kelambatan khabar yang disampaikan kepada Musa kerana dia tidak langsung menemui Musa dan memberitahukannya kejadian yang luar biasa ini. Aku sungguh khawatir dan engkau tidak memerhatikan perkataanku, iaitu engkau tidak menjaga perintahku ketika aku jadikan engkau penggantiku di antara mereka. Surah Taha 20 ayat 94. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Harun itu sangat hormat dan patuh kepada Musa. Daripada Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus kami ke perkampungan Hurqah di Bani Juhainah. Kami menyerang mereka di pagi buta dan membuat mereka bercerai-berai. Saya dan seorang lelaki Ansar berhasil menemukan seseorang daripada mereka. Tatkala kami dapat mengepung dia, tiba-tiba mengatakan, La ilaha illallah. Si lelaki Ansar menahan penyerbuannya, sedang aku meneruskannya hingga aku bunuh orang itu. Ketika kami pulang, peristiwa itu disampaikan kepada Nabi, sehingga baginda bertanya kepadaku, apakah kamu membunuhnya setelah dia mengucapkan la ilaha illallah?
Aku menjawab, betul, ya Rasulullah. Dia mengucapkannya hanya sekadar mencari keselamatan. Nabi melanjutkan, apakah kamu membunuhnya setelah dia mengucapkan la ilaha illallah? Nabi berulang kali menegurku dengan ucapan ini, sehingga aku berharap kalaulah aku belum masuk Islam sebelum itu. Hadis riwayat Al-Bukhari. Hadis di atas memberi pelajaran kewajipan menjalankan hukum hakam Islam dengan asas menganggap tidak bersalah. Tidak boleh menghakimi dengan perkara yang batin. Sebagai tindakan pencegahan, maka dilarang bagi orang yang berperang membunuh musuh yang sudah bersyahadah dengan dalih ketidakjujuran. Daripada Ummu Salamah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku hanyalah manusia biasa dan aku seringkali mengadukan persengketaan kepadaku. Boleh jadi sebahagian di antaramu lebih pandai bertikam lidah daripada lainnya, sehingga aku putuskan seperti yang aku dengar. Maka siapa yang aku putuskan menang dengan menganiaya hak saudaranya, janganlah dia mengambilnya, sebab sama ertinya aku mengambil perkakas api baginya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, saat Allah menciptakan Adam, dia mengusap punggungnya, lalu daripada punggungnya berjatuhan setiap jiwa yang diciptakan Allah daripada keturunan Adam hingga hari kiamat, dan dia menjadikan kilatan cahaya di antara kedua mata setiap orang daripada mereka. Kemudian mereka dihadapkan kepada Adam alaihissalam. Adam alaihissalam, dia bertanya, wahai Rabb, siapa mereka? Allah SWT menjawab, mereka keturunanmu. Adam melihat seseorang daripada mereka dan kilatan cahaya di antara kedua-dua matanya membuatnya kagum. Adam bertanya, wahai Rabb, siapa dia? Allah menjawab, ia orang akhir zaman daripada keturunanmu bernama Daud. Adam bertanya, wahai Rabb, berapa lama engkau menciptakan umurnya? Allah menjawab, 60 tahun. Adam bertanya, wahai Rabb, tambahkanlah 40 tahun daripada umurku. Saat usia Adam ditentukan, malaikat maut mendatanginya lalu berkata, bukankah usiaku masih tersisa 40 tahun? Malaikat maut berkata, bukankah kau telah memberikannya kepada anakmu Daud? Adam membantah, lalu keturunannya juga membantah. Adam dijadikan lupa dan keturunan juga dijadikan lupa. Adam salah dan keturunannya juga salah. Hadis riwayat Abu Daud. Sallallahu alaihi wasallam.